pertanian dan industri makanan Pulau Pinang. 2024. Thank you.
Tengok dalam YouTube ada. Kau ha? YouTube? Okey, mari sini. Ha, dulu. Ah, so dekat sini kita ada martabak durian. Wes kita ikut YouTube mana-mana durian kita. Nak tunjuk durian D24. Kita pakai durian D24 je eh. Tunjuk. Dari mana je? Dari mana? YouTube ah. Ha? Ah, channel apa? Ya, saya subscribe sekarang juga. Nama apa tu? Oh, okey. Macam mana tu buat tu? Tentang apa tu? Full tu pun. Tapi kualiti video kita tu pun okay. Okay, baik terima kasih. Tak mahu dah, dah. Tak, tak. Thank you.
kepala kansa. Rendang tu, koyo rendang. Ha. Ya ya daging meh tu. Ha no. Koyo besar-besar ni koyo. Di antara yang tersebar di Perak. Cepat 10. Ha, dah 20-20 tahun dah. Ha, 10-10 tahun dah. Rendang tu. Ha, apa tu? Apa tu? Oh. Apa tu? Rendang tu. Rendang tu dah. Kepala kat Perak ni. Betul. Buat gambar. Sudah lemak ketupat ada. Serundin ada, serundin ayam ada lagi ni. Jalan-jalan dulu ah. Tahu. Pagi nak. Hari-hari makan rendang. Yeah.